Aduh, tengok kat gini lah. Tidur tak saya jadi. Stres lah. Wah, Hermanas. Hok ni baru jolo, baru jadi. Ha, tidur ni baru jadi. Hermanas bagi soho, mestilah molek. Kualiti berbaloi kalau beli. Raya pun comel. Kerana aku menarik. Si baik dapat Hermanas. Kalau boleh hijau nak buat apa pun boleh. Nak buat sikap pun boleh. Nampak hati lah Hermanas. Buat gini pun jadi. Ingat kau boleh buat style kecil-kecil je. Okeylah, bye.